Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu khaliluh. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan hendaklah kita ketahui bahawasanya kita berada pada tarikh kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ada sebahagian di antara umat Islam itu hanya sekadar mengingati itu tarikh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 Rabiul Awal, walaupun ada pendapat lain kata 17 Rabiul Awal. Dan Rabiul Awal itu juga disebut sebagai Rabiul Anwar. Rabiul Anwar disebabkan lahirnya Rasulullah SAW, dikaitkan lahirnya cahaya di atas alam. Jadi namanya sebagai Rabiul Anwar. Ada sebagai umat Islam mengingati, tapi maksudnya di sini mengingati tarikhnya saja. Ada sebagian umat Islam mengingati tarikhnya, lalu meraihkannya dengan cara maulidin Nabi, ceramah, qasidah, berarak, perarakan. Dan ada yang sebahagiannya sehingga sampai merayakan 3 golongan. Ada maksud merayakan kita sampai seperti mana kita Aidil Fitri, Aidil Adha. Itu 3 golongan. Jadi sahabat kita pun dia tanya, adakah kalau sekiranya kita buat antara satu daripada 3 itu, maka kita telah buat satu perkara yang bid'ah. Disebabkan dia sudah usul baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah perintah kepada kita bangun dan meraihkan akan kelahiranku. Itu seperti mana akhir zaman ini isu ini akan disebut di sana sini, sehingga mengatakan maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sama ada mengingatinya ke, meraihkannya ke, merayakannya bid'ah. Dan orang yang berkata demikian, kalau dilihat pada usul dan juga qawaid fiqhiyah, tidak tepat jawapan dia, ataupun kata-katanya, ataupun pendapat dia, tidak kena langsung. Disebabkan dalam syariat Islam ada yang bersifat tauqifi. Tauqifi ini disuruh ibadah. Seperti mana kita solat, kita kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara dia solat sebagai uswatun hasanah. Puasa, haji, umrah, itu disebut ibadah yang mana hukumnya tauqifi. Bismillah. Dan dikuatkan dengan nas ataupun dalil-dalil daripada Quran, daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh gugurkannya, kita tidak boleh buang. Kita tidak boleh gugurkan solat dalam keadaan meninggalkan rukuk, nak diri dengan sujudnya, maka solatnya tidak sah. Seperti mana seseorang yang mana dia solat cukup rakaatnya, tapi dia meninggalkan salamnya. Cukup sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia pun tepuk paha dia, dah selesai solat. Masih ada ke? Ada. Antaranya dalam mazhab Syiah, dia mengakhirkan solat dengan menepuknya paha, bukannya salam. Hukumnya adalah tidak sah, sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pembukaan miftahus solat at-takbir, Allahu akbar, dan penutupnya adalah assalam. Yang kita buatnya salah. Cuma yang perlu kita ketahui di sudut Islam, ada lagi satu yang disebut syiar. Seperti mana firman Allah
Subhanahu wa taala, "Inna Safa wal Marwa min sya'airillah." Safa, Marwah, dua-dua bukit. Min sya'airillah, termasuk daripada syiar-syiar dalam Islam, mana agama Allah Subhanahu wa taala. Soalannya, yang sa'i itu Safa ke Marwah? Yang sa'i ini kita ke ataupun Safa wal Marwah tu? Kita, yang sa'i itu kita, Safa wal Marwah di situ lagi. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyatakan Safa wal Marwah syiar dalam Islam. Begitu juga Baitul Atiq, Kaabah, dia tidak tawaf. Allah Subhanahu wa taala perintah kita tawaf di Baitul Atiq, rumah tua. Maksudnya Atiq itu maksudnya adalah Baitullah. Lalu Baitullah dia tidak tawaf, yang tawafnya kita. Lalu Kaabah itu dah termasuk daripada syiar. Lalu ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah menyatakan bila masuk kepada syiar, maka kembali balik pada hukum ijtihadi, ijtihad. Lalu ulama kita akan berijtihad sama ada nak diperbolehkan, nak ditutup, nak diteruskan. Bahkan mungkin ulama-ulama berfatwa hukumnya diwajibkan. Seperti mana saya belajar dulu dengan ulama di Mekah, Syekh Muhammad Ali Al-Maliki, ada fatwa bahawasanya mengingati, meraihkan wajib Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengingati, meraihkan, tapi tidak sampai merayakan. Sebab apa? Sebagai ulama melarang, sebab Idul Fitri, Idul Adha masyru', disyariatkan dalam Islam. Tetapi tentang Maulidin Nabi tidak disyariatkan seperti mana Idul Fitri, Idul Adha. Mengapa agaknya? Idul Fitri, Idul Adha disyariatkan sehingga disunatkan untuk solat 2 rakaat. Tapi berkaitan dengan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada ulama pun mengatakan perlu solat 2 rakaat. Jadi kita pegang yang pertama, kedua sudah, tidak sampai merayakan. Hanya sekadar sebagai ulama kata itu sekadar bahasa kiasan, bukan hakikat. Jadi kalau Maulidin Nabi seperti mana kamu merayakan Idul Fitri, Idul Adha, maknanya kata ulama bukan dengan maksud ibadah, tetapi kamu dengan kesungguhan, kegembiraan, cara yang gitu. Seperti mana Idul Fitri, Idul Adha adalah 2 hari yang diwajibkan untuk kita bergembira dengannya. Jadi sebagai ulama kata, kata-kata itu bukan hakikat tapi kiasan. Tapi orang tak faham. Bila tak faham, tak apa, bagi yang pertama mengingati, yang kedua meraihkan. Selesai. Meraihkan, dia lebih mudah untuk difahami. Lalu kata ulama-ulama kita, dalam perkara ini ada ijtihadi, ijtihad ulama-ulama kita. Bila ijtihad, lalu ulama kita akan memandang fatwa-fatwa di antara ulama-ulama kita yang terdahulu kata ijtihad, itu ijtihad mereka. Kita dalam mazhab Syafi'i, antara imam yang berfatwa dalam mazhab Syafi'i adalah Abu Syamah, itu gurunya Imam An-Nawawi, Imam As-Suyuti, Ibn Hajar Al-Asqalani, itu semua berbazhab Syafi'i. Lalu melalui fatwa mereka, lalu mereka menyebut mereka mengenal Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengingati dan meraihkannya. Mengingati Maulid Nabi umum, bahkan anak-anak kecil daripada darjah 1, kafah 1 pun bab buku sirahnya untuk dia tahu tarikhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir dalam tahun Hijriah 9 Rabiul Awal. Itu umum. Ada khususan meraihkan. Itu meraihkan. Mana di antara kita kalau tidak meraihkannya tidak mengapa, sebab tidak diwajibkan. Hanya jangan sampai tidak ingat 9 Rabiul Awal, tarikh lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu disebut lagi oleh ulama-ulama kita, antara Imam Suyuti dalam kitab fatwanya, dia melihat dalam Maulidin Nabi maksudnya ada majlisnya. Lalu dilihat, maka
bangunlah beberapa ulama akan bercerita tentang sirah Rasulullah. Bangunlah di antara mereka untuk bersyair. Bangun di antara mereka cerita tentang sunnah. Bangun di antara mereka adalah untuk menyuruh orang agar memperbanyakkan selawat Rasulullah. Lalu Imam As-Suyuti dia melihat dan perkara ini adalah bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah disebabkan seperti mana fatwanya Imam Syafi'i, sesungguhnya bid'ah itu pecah pada 5. Ada yang bersifat mazmumah, ada yang bersifat dengan mahmudah. Jadi dia pecah. Mazmumah ni pergi kepada kekufuran, haram. Kalau segi mahmudah, dia jadi hasanah, dia boleh jadi mubah, diharuskan. Secara umumnya banyak ulama menyatakan bid'ahnya adalah mubahan, harus sebab tak bertentangan dengan sudut akidah dan juga syariat Islam. Sebagai ulama mengatakan bid'ahnya hasanah, baik. Bahkan beberapa imam antara Ibn Hajar Asqalani, lalu dia melihat bahawa dalam majlis tersebut lebih pengkhususan cerita tentang sirah Rasulullah, pengkhususan selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khusus. Lalu dia menyatakan bahawasanya pastinya orang yang melakukannya mendapat pahala. Lebih-lebih lagi adalah meraihkan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Bukan sekadar dia lahir pada hari tersebut, tetapi kalau tidak lahirnya Nabi, maka kita pun tidak akan mendapat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ulama-ulama kita berfatwa, maka dia sudah usulnya bid'ah, tapi bid'ahnya adalah hasanah. Ibadah bid'ah hasanah kembali daripada bid'ah yang mahmudah, yang terpuji. Hanya saja kembali daripada umat Islam bagaimana dia nak mensyiarkannya. Lalu kata ulama, inilah bahagian kedua tadi. Yang pertama tauqif, ikut Nabi, ikut dalil. Yang ke ini yang berkaitan dengan syiar tadi tidak, tapi terus mengikut ijtihad ulama-ulama. Sebab kita bukan ulama sehingga kita nak berfatwa. Bahkan kalau kita suka bid'ah, lalu seseorang bertanya kepada kita, solat 5 kali itu bid'ah ke tidak? Itu bukan bid'ah, itu Allah Ta'ala perintah. Kita solatkan ke takbirat ihram, bid'ah atau tidak? Tak, itu perintah Allah, itu perintah Rasul. Kalau itu keluar satu ayat Quran, keluar satu hadis Nabi, bahawasanya solat mesti ada takbirat ihram. Dia tak percaya. Bila tak percaya, kamu dah buat bid'ah. Kamu bercakap sesuatu yang kamu tak tahu dalilnya. Itu satu bid'ah. Itu satu bid'ah. Kalau kita belajar di sudut ada ilmu, seseorang berbicara, bila ditanya, daripada mana kamu dapat? Sedangkan perbicaraan kamu seperti mana seseorang yang suruh beribadah. Aku pun tak tahu. Kamu buat bid'ah. Ditanya tak boleh dijawab. Kamu dah buat bid'ah dalam ilmu, dalam Islam kamu dah bid'ah. Itu kaedah. Itu pasal Rasulullah kata lebih baik kamu diam daripada kamu nak berbicara sesuatu yang kamu tak tahu pada usulnya. Sebab terselah kejahilan saja. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Itu ayat Quran tu. Lalu ulama mengatakan keumuman ayat ini adalah qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Katakanlah olehmu ya Muhammad, dengan kurniaan Allah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, lalu diberi nikmat pada kamu. Falyafrahu, bila kamu merasai nikmat tersebut, falyafrahu, bergembiralah. Bahkan dia lebih baik daripada apa yang kamu himpunkan, kumpulkan semua. Seseorang itu bangun lalu dia meraihkan kelahiran Rasul, tidak lain melainkan dah sampai pada peringkat dia. Itu tanda dia bermahabbah dengan Rasulullah SAW. Itu cara dia nak mengosongkan hatinya dengan dunia ini dan meletakkan Rasulullah SAW dalam hatinya.
Seperti mana contoh pada zaman Nabi, orang Ansar dia tak puas hati kepada Nabi. Tak puas hati. Sebab setelah perang, Rasulullah SAW bersama para sahabat Muhajirin bawa harta ghanimah, harta rampasan perang tu. Bila sampai ke Madinah, lalu Rasulullah membahagikan Ansar dan Muhajirin. Lalu oleh kerana Muhajirin orang yang berhijrah, dia tidak ada harta benda, lalu layak mereka dapat lebih daripada Ansar. Ansar kebanyakan mereka orang berharta, tapi ada golongan Ansar yang tak puas hati. Lalu di lidah mereka menyebut, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa Nabi. Dia kata begitu, seolah-olah perbuatan Nabi dosa. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa Nabi kerana dia melebihkan Muhajirin daripada kita Ansar. Cerita itu sampai ke Rasul, tapi Rasulullah tidak jumpa mereka secara umum. Mereka diminta mereka berkumpul sampai pergi ke pinggir Madinah. Betul, Rasulullah SAW pun berbicara dengan hati Nabi. Sesungguhnya telah sampai kepadaku cerita tentang kamu tidak puas hati terhadap apa yang aku lakukan. Betul, Rasulullah SAW pun menyatakan, cuma aku nak bertanya kepada kamu, dulu kamu sesat, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memberi hidayah kepada kamu melalui aku. Dan Rasulullah datang dakwah, dia mengenal Allah, mengenal Islam, beriman dan Islam dulu. Dan Rasulullah ceritalah satu persatu, dulu kamu hina, mengamalkan adat rasam jahiliyah, tapi setelah Islam datang, kamu pun Islam, menghilangkan kehinaan itu, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan kamu. Okay. Ceritanya panjang sebenarnya. Lalu kata Rasulullah SAW lagi, sesungguhnya kamu melihat aku membagi harta melebihkan Muhajirin daripada kamu Ansar. Apakah kamu tidak lihat bahawasanya mereka itu mendapat harta hanya sekadar bersifat sementara di atas dunia, sedangkan kamu tidak pernah rasa bahawasanya kamu dah dapat Rasulullah. Dapat Rasulullah jauh lebih besar daripada dunia dan seisinya. Menangislah Ansar. Sebab apabila mereka memahami Islam, iman Nabi Muhammad SAW memadai. Menangis semua orang-orang Ansar sebab Rasulullah kata mereka pergi mendapatkan harta yang bersifat sementara, sedangkan kamu bersama aku Muhammad Rasulullah, mana kamu mendapatkan aku, mana jauh lebih hebat, harta benda ataupun Nabi Muhammad? Jawapannya Nabi SAW, disebabkan harta benda tidak menyebabkan seseorang dapat syafaat. Mencintai Rasul, mengikut sunnah Rasul, pasti dia mendapat syafaat baginda Rasulullah SAW. Maka tersedarlah orang-orang Ansar. Jadi di sinilah perkara yang dikaitkan cerita itu dengan ayat Quran dan juga pada syiar tadi. Bila dah sampai peringkat sehingga jiwanya ini memanggil dia, adakah kamu nak dalam keadaan begitu hanya sekadar mengingat kelahiran Nabi? Tidak mahukah lagi kamu bangun untuk kamu menzahirkan lagi cinta kamu kepada Rasulullah SAW, agar kamu menghadiri, mana tahu ada satu tempat yang meraihkannya, berceritakan tentang kisah sirah baginda Rasulullah SAW, yang bercerita pula bukan di kalangan ustaz yang biasa kita belajar dengan dia, mungkin di kalangan ulama-ulama besar. Mungkin ada di antara mereka adalah awliya Allah, di antara mereka ahli bait Rasulullah, yang darah Nabi itu ada dalam diri dia. Dia berbicara tentang Rasul dan dia berbicara tentang mahabbah Rasul, mencintai baginda Rasulullah SAW. Seperti mana dalam khutbah tadi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa wan nasi ajma'in.
Itu isikan dengan khutbah kita hari ini. Cuma khutbah kita bukan cerita meraihkan, kita mengingati saja, tak masuk meraihkan. Cara meraihkan tidak lain, kembali balik pada usul mahabbah Rasul adalah mengikut sunnah Nabi. Tidak sampai meraihkan ni mana kita nak hadir dalam maulid Nabi SAW tu. Cuba kita tahu cara mencintai Nabi di sudut usul dalam agama, melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Lalu sampai ke satu peringkat kita memulukan. Mungkin kita hadir satu kali saja, lalu kita mendapat macam-macam, yang seolah-olah kita tertanya apa lagi, kita dapat macam-macam. Saya berikan contoh. Kita tidak pernah terfikir ada kalanya kadang-kadang kita lihat anak kecil, dia makan dalam satu pinggan, satu piring. Mungkin makanan tu sedap sampai last kali menjilatnya. Kadang-kadang kita tengoknya kucing makan-makan selesai dijilatnya pinggan tu. Anak kecil dijilatnya piring tu. Waktu saya belajar hadis, sehinggalah saya menjumpai satu hadis riwayat Imam Ad-Darimi dalam kitab Sunannya bab makan. Rasulullah SAW sabda, barang siapa yang makan di atas satu pinggan ke piring, biasanya kecil-kecil, selesai dia menjilatnya, kerana kesan makanan tu ada di situ lagi. Mungkin ada kuah ke, dijilatnya. Lalu kata Rasulullah, nescaya piring itu, pinggan itu akan mendoakan agar Allah ampunkan dosa dia. Mungkin kita mendengarnya dalam majlis maulidin Nabi SAW. Kadang-kadang lepas makan kita tengok kawan kita ambil yang dekat untuk buang sisa-sisa dekat gigi tu, ditolak untuk keluar. Kita bertanya, ini sunnah Nabi ke? Bahkan mungkin tak pernah tanya. Bahkan Rasulullah SAW pernah bersabda, riwayat Imam Ibnu Majah yang kita sunnahnya, apabila kamu telah selesai makan, maka hendaklah dia mencungkil sisa-sisa makanan di giginya. Sekiranya beradanya sisa itu di giginya, maka hendaklah dibuang. Tetapi kalau sekiranya makanan itu tidak sampai berada di celah-celah giginya, cuma berada di lidahnya, hendaklah dia memakannya kembali. Lalu rupanya kita mencukil gigi kita adanya makanan di celah-celah gigi, itu adalah sunnah Rasulullah SAW. Mungkin kita menjumpai hadis ini, kita mendengarnya dalam majlis maulidin Nabi. Macam kita setinggi ini adalah masuk cerita mengingatilah. Kalau nak meraihkan tak jadi, sebab ikut aturannya meraihkan mesti last kali makan besar. Kambing ke, mesti nasi minyak. Tapi kita tak buat begitu, tak boleh nak meraihkan. Lepas tu kawan kita akan berqasidah kat sini. Kita panggil Ustaz Aziz ke, qasidah 6 orang kawan dia. Dia akan baca lah qasidah aja itu. Sunnah Rasulullah SAW. Lalu sampai satu peringkat, akhirnya mungkin dengan cara begitu membawa jiwa kita, hati kita untuk mencintai baginda Rasulullah SAW. Sebab Rasulullah mendahului kita di sudut cinta. Cinta Rasulullah SAW kita boleh sebut dah over kepada diri kita, dah terlebih sangat. Terlebih, apa maksud terlebih? Dia tak fikir diri dia, melainkan dia fikir kita. Rasulullah SAW dibangkitkan daripada kubur. Hadis sahih. Pada salah satu istimewa Nabi kita, sebab Allah cerita diri dia nanti, apa yang berlaku. Turun Jibril bagi tahu, Rasulullah pun bagi tahu kepada umatnya, sedangkan Rasulullah masih hidup lagi. Tapi apa yang akan berlaku, Nabi cerita. Mana Nabi dah tahu keadaan yang akan jadi bagaimana, peristiwanya. Kalau ada sahih dia cerita Nabi, aku orang yang pertama bangkit daripada kubur. Bila aku bangkit, aku melihat Jibril alaihissalam. Lalu terus di mulutku, ya Jibril, bagaimana umatku? Lalu Jibril alaihissalam tak boleh nak
Menjawabnya, lalu Jibril kata, ya Muhammad, berbahagialah, engkau orang yang pertama lahir, engkau orang yang pertama keluar pada kubur. Itu je dia jawab. Tentang umat, Jibril alaihissalam, wallahu a'lam, diserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah bercerita kepada kita, mula-mula yang keluar di lidahnya adalah, ya Jibril, bagaimana keadaan umatku? Betul. Hadis sahih. Sewaktu Rasulullah SAW berada di Mahsyar, itu nama mauqif yang kita dah belajar 50 mauqif dulu, dan beberapa tempat lagi. Lidah Rasulullah SAW tidak menyebut nafsi. Sebab semua manusia, para nabi yang terdahulu pun nafsi, diriku. Ini hadis sahih. Hadis berkaitan bab syafaat ada ceritanya dalam Sahih Bukhari, ada Sahih Muslim pun ada. Nabi kata, para nabi, para rasul, manusia semua menyebut nafsi, diriku. Maknanya dia tak ingat isterinya, ini tak ingat suaminya, anak-anak aja tidak diingat. Padahal di atas dunia dulu sangat-sangat mencintai satu sama lain. Dekat sana sedikit-sedikit saja. Jadi cerita ada Rasul. Kecuali aku je, umatku. Sehingga Rasulullah SAW, Allah Subhanahu wa ta'ala tanya baginda Rasul, ya Muhammad, apa yang kau mau? Umatku, mana keadaan umat Rasulullah agar umatnya diselamatkan daripada neraka. Itu yang kisahnya berkaitan hadis syafaat. Dan Rasulullah SAW diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memohon. Lalu Rasulullah pun mohon. Para Nabi Rasul yang lain semua tidak ada. Tak ada permohonan. Rasulullah saja yang ada permohonan, disebabkan dalam hadis sahih juga kata Nabi, semua para Nabi Rasul mempunyai doa-doa yang mustajab, tetapi mereka dah guna semua di atas dunia. Lalu aku juga memilikinya, tapi ada sebahagian yang aku tangguhkan untuk mustajabnya doa itu di akhirat. Lalu Rasulullah SAW saja yang dapat. Itu yang ceritanya, sewaktu Rasulullah SAW nak melintasi titian sirat, ummati. Dia sedang melintas, ummati. Bahkan sewaktu berada di mauqif juga, ummati. Lalu di situlah kita mencari baginda Rasul. Sebab maksud ummati adalah umatku. Mana Rasulullah berbicara dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia tak berbicara atas diri dia. Ya Allah, umatku. Sebab apa Rasulullah SAW menyebutnya secara logik akal. Bila seseorang mencintai sesuatu, dia pasti menyebutnya, mengulangnya. Lalu bila Rasulullah SAW dah mencintai kita, dia akan mengulangnya. Lebih-lebih lagi kita adalah umat yang tak pernah melihat Nabi, cuma beriman pada dia. Sebab Rasulullah SAW kata, tuba liman aman Nabi walam yarani. Lalu Nabi mengulangnya sampai 7 mirarin, 7 kali diulang oleh Rasulullah SAW, sehinggalah Rasulullah menyatakan, diulang 7 kali tadi, mereka yang beriman padaku tetapi tidak pernah melihatku, tuba, summa tuba, 7 kali diulang Nabi. Maksudnya adalah sangat bahagia, sangat menguntungkan, sangat bahagia, sangat menguntungkan. 7 kali. Untuk para sahabat Nabi 1 kali. Untuk orang yang beriman pada Nabi tapi tak pernah melihat Nabi 7 kali. Dan kata ulama kita dalam masyarakat di sini adalah umat yang kemudian. Maknanya itu dah termasuk keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala, membahagiakan kita dengan mata tak pernah melihat Nabi, tapi kita beriman pada dia, kita mencintai padanya, dan keluar pada konsep akal. Ini keluar pada konsep akal. Sebab akal ini, kalau kita belajar psikologi, kita belajar beberapa ilmu-ilmu mental ni, bukan mudahnya akal untuk mencintai kalau dia tidak kenal.
Seperti mana contoh kita nak bawa keluar duit, orang tu minta, kita tak kenal siapa yang minta. Sukar kita nak menolong membantu kalau kita tidak mengenalnya. Seperti mana kita nak belinya kereta, kita pun tak tahu jenis apa, tak tahu. Lalu kita pun tak akan terus nak beli. Begitu juga makan minum pun kita tidak akan terus beli, mereka mengenalnya, kongsiakan. Tapi Rasulullah SAW kerana hidayah yang Allah Subhanahu Wa Taala beri, kita tak melihat Nabi, bentuk tubuh Nabi, tapi beriman pada Nabi, mencintai Nabi, mengasihi Nabi. Lalu Nabi tahu itu semua. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala memperlihatkan amal kita kepada baginda Rasulullah SAW. Itu istimewa. Maknanya seperti mana dia Rasul, hadis sahih riwayat Imam Al-Hakim, dia perlihatkan kepadaku amal-amal di kalangan umatku. Nabi mengenal kita. Bahkan selawat yang kita baca, salam yang kita sampaikan kepada baginda Rasul, memang sampai ke Rasul. Lalu kata malaikat, Ya Muhammad, sesungguhnya salam ini daripada Fulan bin Fulan bin Fulan bin Fulan, disebut sampai nama nenek moyang kita. Sebagai ulama menyatakan apa? Maksudnya adalah Rasulullah sangat mengenal kita. Seperti mana kita mencintai Nabi, beriman pada Nabi walaupun tak pernah lihat Nabi. Lalu Rasulullah SAW mencintai kita walaupun tidak secara langsung dia melihat kita. Dan begitu juga bukan secara langsung dia mengenal kita, tapi melalui pengkabaran dan apa yang digambarkan Allah pada Nabi. Nabi pun menerimanya. Makna menunjukkan kasih kita sampai ke Nabi, dan Nabi mencintai kita. Hanya saja Nabi SAW mengajar kita, jangan sampai kamu melakukan sesuatu sehingga kamu tidak berjaya mendapat syafaatku. Lalu ditanya, siapa ya Rasul? Itulah orang yang keluar daripada rujukan, panduan kitab Allah dan juga sunnahku. Mereka keluar pada dua ni, mereka tak dapat. Keluar daripada keduanya, mereka tidak akan dapat syafaat daripada syafaat baginda Rasul. Orang pun tanya Nabi, ya Rasul, orang di sana ramai, bagaimana kau nak mengenal umatmu lalu nak beri syafaat pula? Nabi kata, aku kenal disebabkan mereka datang dalam keadaan wajah mereka, tangan mereka, kaki mereka, kepala mereka bercahaya disebabkan kesan wuduk mereka dulu. Sebab kita wuduk kita 5 kali sehari semalam untuk solat secara ghalib kebiasaan. Umat dulu wuduk dia 2 kali je. Lagi lebih bersinar umatnya Rasulullah. Lalu itu yang kita kena faham cinta ni Nabi, sehingga di lidahnya ummati, umatku, umatku. Lalu bila kita telah mengetahuinya, maka adakah salah kalau kita sendiri, ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Bahkan suatu kita solat pun kita baca Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh. Lafaznya adalah lafaz sempurna, dan Nabi seolah-olah depan kita. Lafaz tu, itu salam kan? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka, seolah-olah Nabi depan. Pada zaman Rasulullah, para sahabat bila bagi salam kat Nabi, walaupun di dalam solat, mereka membayangkan Nabi di depan. Sehingga ulama mengatakan, kita tak pernah melihat Nabi, nak membayangkan Nabi, nanti bayang muka siapa? Lalu ulama mengajar, bayangkanlah seperti mana kamu berada di pusara Nabi. Kita pergi umrah, kita terakamlah macam mana pusara Nabi, walaupun pagarnya sekalipun, bayangkan dia saja. Ini disebut oleh ulama-ulama fiqh sendiri. Daripada kita membayangkan surga pertama kompleks, kita bayangkan maqam Nabi waktu selawat. Adakah salah pada syarat? Tidak. Habis itu ada ustaz tu kata salah, tak tahu daripada mana, kitab mana dia pegang, ataupun pendapat peribadi. Pada dalam kitab fiqh ulama menyebutnya demikian. Jadi kesimpulannya, Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali pada syiar. Bila kembali
berbalik pada syiar, maka hendaklah dihidupkan syiar tersebut berterusan. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, sebab ada kaitan juga dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Itu maksud firman Allah Subhanahu wa taala, dan hendaklah mereka itu mengelilingi akan Baitullahil Haram yang disebut sebagai Baitul Atiq. Atiq itu makna tua, makna rumah yang paling tua dalam dunia, rumah Allah Subhanahu wa taala. Itulah Kaabah itu sendiri. Bahkan Nabi pernah ditanya, ya Rasul, masjid apa yang pertama dibina? Masjidil Haram, lepas tu Masjidil Aqsa, kemudian barulah Masjid itu. Semua rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan Kaabah itu sendiri adalah arah satu kiblat menjadi syiar. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebut, zalika wa man yu'azzim hurumatillahi, demikian itulah barang siapa yang mengagungkan, maksud membesarkan akan apa yang telah hurumatillah, apa yang telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, fa huwa khairul lahu inda rabbih, maka dia itu mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang dia lakukan. Sebab apa? Baitullah tidak tawaf. Inna Safa wal Marwa min syairillah. Safa Marwah termasuk syiar, Baitullah pun termasuk syiar. Lalu begitulah kata ulama, baginda Rasulullah SAW pun termasuk syiar. Seperti mana kita tidak pergi menyembahnya bukitnya Safa Marwah, kita tidak pergi menyembahnya Baitullahil Haram, Kaabah kita tak pernah menyembahnya. Kita juga tidak pernah menyembahnya baginda Rasulullah. Cuma yu'adzim, muliakannya, agungkannya. Bahkan dalam Syu'abul Iman yang kita belajar lebih 77 cabang, antaranya adalah memuliakan, mengagungkan Nabi. Maksud mengagungkan Nabi bukan sampai uluhiyah, rububiyah, sifat ketuhanan, bukan. Maksud mengagungkan di sini adalah memandang dia betul, dia uswatun hasanah, dia dimuliakan oleh Allah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memberi dia kedudukan derajat yang tinggi. Itu maksudnya. Seperti mana kita pun baca pada setiap khutbah, dulu yang maha mulia, maha betul mulia pula. Kita tidak mengatakan Tuhan Sultan kita itu adalah Tuhan, hanya sekadar nama. Lalu apa maksud maha mulia? Maknanya atas pemerintahan dia, diri dia, kedudukan dia di antara kita. Lalu Rasulullah SAW dah termasuk sebagai bersyiar. Lalu barang siapa yang mengagungkan syiar Allah, maka Allah Subhanahu wa taala sebut fa huwa khairul lahu inda rabbih. Sehingga ulama-ulama berfatwa, kalau sekiranya tujuan kamu meraihkan Nabi, meraihkan majlisnya maulidin Nabi SAW, kerana kamu nak mengistimewakan Nabi, mengagungkan Nabi, memuliakan Nabi, maka kamu akan dapat pahala dan kebaikan daripada Allah. Seperti mana kata Imam Ibn Taymiyah, dia melihat orang buat maulid Nabi, dia melihat, lalu dia mengambil kesimpulan dan dia berfatwa, sesungguhnya aku telah melihat orang yang mengadakan maulidin Nabi. Di dalam ni banyak ulama bercerita tentang sirah, kemudian pula tentang fadilatnya selawat. Lalu mereka berselawat dan mereka melakukannya kerana mahabbah, cintanya kepada Rasulullah. InsyaAllah mereka mendapat pahalanya. Imam Ibn Taymiyah, bahkan orang yang ikut hari ni Imam Ibn Taymiyah sampai maulidin Nabi, aku takkan puas sampai mati. Pada Imam Ibn Taymiyah pun memandang majlis itu adalah majlis yang baik dari sudut Islam. Selesai. Wallahu ta'ala alam. Jadi sudah cerita ni, bolehlah kita kambing 2 ekor nanti. Kita tangguhlah kambing. Malam ni dah cerita dah. Tanya Ijik Ijik kata mana boleh kambing, kita berunta. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.